Why kids match alphabet with animals? A. Alligator. B. Bear. C. Cow. D. Donkey. E. Elephant. F. Fox. G. Giraffe. H. Horse. I. Iguana. J. Jaguar. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Nilgai. O. Otter. P. Polar Bear. Q. Koka. R. Rhinoceros. S. Sheep. T. Tiger. U. Eukary. V. Vacuna. W. Wolf. X. Jerus. Y. Yak. Z. Zebra.